Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, info penting daripada kumpulan wang simpanan pekerja pengeluaran iCitra, kemudahan kewangan tambahan kepada ahli yang terkesan, bayaran sebanyak RM1,000 selama sebulan, RM1,000 sebulan untuk tempo sehingga 5 bulan tertakluk kepada baki simpanan atau minimum RM50. Untuk pengetahuan ramai, mengapakah pengeluaran iCitra diperkenalkan? Pengeluaran iCitra diperkenalkan untuk memberi kemudahan keuangan tambahan kepada ahli yang terkesan akibat PKP bagi memenuhi keperluan asas untuk kelangsungan hidup mereka. Bagi yang layak adalah terdiri daripada dua kategori. Yang pertama, ahli KWSP yang berumur 55 tahun ke bawah termasuk bukan warga negara dan pemastautin tetap, dan yang kedua mempunyai jumlah simpanan sekurang-kurangnya 150 dalam akaun KWSP pada tarikh permohonan. Untuk pengetahuan semua juga, ingat tarikh akhir permohonan iCitra adalah pada 30 September 2021. iCitra Online, peringatan mesra permohonan iCitra akan tamat pada 30 September 2021, tertakluk kepada ahli yang belum pernah membuat pengeluaran iCitra. Bolehkah ahli yang merupakan anggota perkhidmatan awam dan berada dalam skim perkhidmatan berpencan memohon iCitra? Anggota perkhidmatan awam boleh memohon iCitra, walau bagaimanapun mereka berkemungkinan akan berdepan dengan risiko menggunakan share kerajaan yang perlu dikembalikan kepada kerajaan kelak. Amount yang layak dikeluarkan adalah maksimum RM5,000 dan bayaran bulanan akan dibuat sehingga 5 bulan.